Dokti. Patu aja buaya paling jiro. Yang zai. Guys, mau faham jiro, mau faham jiro. Tanda we. Ingin lau ni. Ingin lau eh, mau faham jiro ni. Sini, Abin. Throw dah, throw dah. Hi, my chef Arvin. Sina. Hahaha. Asli nusis ini lagi terus, apa biara ni nak? Ya, mending apa view jadi yang mana tu? Wah wah, kandau we. Si view je yang mana? Kau itu biara ni. Kang hou de bi mang de lep lem ba. Yang mana? Meku wah kudari jo. Aiki device sila mana? Mayak siang tu siang ani ujuk ti. Mai jalan ni. Ya gua ya gua. Kandau we. Biaran isi di. Biarah biarah di sini ramai. Kakak zero mah, cakap dah kak. Mi mem lagi ye, itu tu. Mau je game tahu lagi, bro kan? Huh, luar eh luar eh, wadi wadi. Kau mi yang patem ni nak? Sama tak? Kandau eh. Cuma dia aku membeli kamu yang mau. Mai buat dia lagi, mai buat antol lah. Mai lo kemana dia? Antol kan masih lambi je dah. Kemana antol? Jaga aja, mai cale. Yang nanti tak jadi lambi je, kau lagi lambi. Oh, siapa nak buat ni? Kau lambi kan dia. Asyik kau lambi je, kau lagi, kau lagi. Jangan kau dah tunggu tunggu macam ni. Lagi apa ni? Si lambi je. Tahu dia si lambi je. Guys, kemari tahu kau si view si, ah mana? Ah, explore tahu siapa ni? Si, buat apa ni? Asalnya zaman pasal ni apa? Selalu dia macam apa saya bu? Ah, macam je leh, jaga aje yang. Aku yang macam bayar ni tahu lagi ni. Aku tahu dia. Sejaga aja. Pernah mana ibu sih dah lalu ure. Oh my god, tahu ni. Cari lagi ada. Betul tak kasih aku. Guys, guys, yong yong tu, ada, ada yong, ini singkai yong, kong lah, kong ni tu guys, cuang aja yong, yong ni cuang ni kong guys yong, oh my god, hey, oh my god, dulu lah, si sang masa aja ura kan ya, kong lah, song song si sang, ada sang masa aja ura kan begini, kiam jangan ni aja, kiam tu tahu tahu tu, ada pura kong ni kan. Hey,
잠이 안 되시니 바빠지. 시가신도. 누구야 뭐? 창글래요. 여기 뭐? 시 글로 좀도 좀도. 아. 누구야 뭐? 꿈닝 문에 일래 형님이 내가. 제가 누구야 뭐? 시가리 인데요. 哦，今天我们上坡，再见，兄弟们，英巴，再见。为啥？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 
Long time ago, right? Long time ago, Vicky. Father, I'm a name. I'm a ham talk to me. I'm trying to hear that. Me, I'm a money. I don't know what to do. But don't you have links at all? Yang Zay. Look at that, Ringy. ตอนนี้ทำไมมั่วมาตัวอะไรจ้ะมาตัวอะไรจ้ะเว้ยคุ้มก่อนไปเนาะเว้ยแม่ยุ่งไม่ไกลปังแล้วบ้าอาจจะเป็นเชื่อมช้าเลยมีขี้เชื่อมช้าเลยฉันทำไม่ต่อสิน้องก็จะรู้ก็มาเลยฝนจะต่อไรหน่อยฝนจะต่อคนละหน่อยยุ่งมากเลยซาซิซาซิซาซิซาซิซาซิตาดีมั้ยลำบีเจียมตีซาซิซาซิซาซิซาซิซาซิตาดีมั้ยลำบีเจียมตีซาซิซาซิซาซิซาซิซาซิตาดีมั้ยลำบีเจียมตีซาซิซาซิซาซิซาซิซาซิตาดีมั้ยลำบีเจียมตีซาซิซาซิซาซิซาซิซ
ไปลำบีจงไปลำบีจะไม่จัดเลยเดี๋ยวรอฉันทำได้เรื่องวันนี้มีย้ำนักนี่มวยคนพอหลายนี่เนี่ย ก็แม่ชีสิงยังไงก็กลุ่มจังเลยชีสชีสิงยังไงก็เรื่องอะไรสนุกจริงว่ามันอะไรตัวเนี้ยขัดดิ้วเลยขัดดิ้วเลยก็ย้ายตัวเราย้ายเมียนตายเลยหายไปไหนสปิสเลสเอาไว้เดี๋ยวไอ้สามสปิสเลสเอาไว้เดี๋ยวตัวเนี้ยมันเบียร์อะไรกันที่